Hello! What have we been today, dog? Another DIY for Hedar. Yay! Okay, so we're going to open it and Hedar is going to help me to do it. Yay! Yay! Okay, Hedar. Yay! Let's open it. Okay, so I'm not going to open all because for it's you don't like any bits of. Stop here. Hedda, wait, no. Jangan keluarkan dulu. Jangan keluarkan, jangan keluar. Letak sini, letak sini. Letak sini. And Hedda is going to help me to do it. So here are some few the DIY. Mama. These are the instructions. Okay, so we're going to follow accordingly to the picture given. Okay, and we got ourselves the house. So here we are. We got this one tiny house here. So Hedda, nanti dulu. Hedda, tolong mak. House here. Let me open it. Okay, good girl. Good girl. Okay, here we have a rabbit. Naida, rabbit. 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 Good girl. Okay, rabbit. Dump dia kat bawah. Dump dia bawah. Dump dia bawah. It's open. Okay. Here we have the tree. Mine. Jangan dekat lubang tu, kat sini kan. Cloud. Sini, sini. Mana bunyi kelop kat atas lah. Mama. Flower. Baik. Sini. Ini yang hijau tu dah? Tu. Kan? Tu. Bukanlah. Ada satu hijau. Hijau tu kan? Jatuh ke situ. Ada tak jatuh? Okay. Ada tak sini? Minta okay. Sini. Minta sini. Okay. Okay. Tengok yang hijau sana. Ada jatuh tak? Jatuh tak. Tu. Ambil. Tu. Okay. Nah. Yang ni letak bawah dia. Ni dah? Dah ni, ni. Ha. Ada tak bawah dia? Okay, yang ni pula. Nah, dah nah. Situ. Ha, tak mana sini. Sini. Tak mati sini. Kesannya mati dia. Okay, so yang ni matahari. Okay, nah. Tak sini. Tu. Okay. Okay, so here
We are going to sew it together. See how it looks like in the end. Aida, come. Bagi mak sini. Tak. Mana Aida? Ya. Mak matikan dulu. Okey. Mak cantik. Okay, dah. Masukkan ni dekat dalam plastik. Masuk dalam plastik. Kau masuk dalam plastik. Ah,
Aina, jom. Aina, touch sini. Touch. Touch sini. Aina, come. Jom. Jom. Cepat. Okay. Wait. Ada lagi. Okay. Yay, finally we finish. Cantik tak dah? Tidak. This Hedda decoration. Yeah. Hedda create this. Tidak. Yeah. Nampak cabut. Nampak cabut. Batut. See? Hedda decoration. Yay. This is a red, but it won't go. Okay, finally we finish. Dah, Hedda. Letak kat situ. Ah, letak kat situ. Ah, letak. Letak susun. Susun. Ah, susun. Okay. Okay, thank you for watching. Ida, tengok tu. Ida, bye bye. Bye bye. Do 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 do